Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sain, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Makhad Ar-Raudah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka akan mendapat pendidikan dan juga Turas Tahad Ar-Raudah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Baik, kembali dalam Assalamualaikum. Terima kasih sekali lagi kepada anda yang setia menonton kami di TV al Jera Dan itu dia teaser berkaitan dengan Ma'had Ar-Rawdah. Dan samanya sebenarnya dengan Musalla Ar-Rawdah. Sebab kita bawakan kepada anda di studio kita, pengurusi Musalla Ar-Rawdah Al-Fatih Ustaz Muhammad Azli Abdullah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Ustaz? Alhamdulillah. Kita dah lama juga tak jumpa Ustaz. Eh? Salah. Ustaz ah. Izmir siapa? Masya Allah. Saya dekat kat sini je, Tak gimana pun. Okey, Ustaz. Tajuk kita, Wahyu Kedua. Hanya okay. satu huruf. Betul. So, mungkin orang nak tertanya, tanya Tentang apa benda? Apa benda yang satu huruf, Ustaz? Yeah, mungkin yeah. boleh ceritakan kepada kita. Silakan. Terima kasih, Ustaz Izmir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man wala. Mm -hmm. Alhamdulillah syukur pada Allah SWT. Hari ini pagi 25. Masya-Allah. Kita dapat bercerita satu surah yang turun pada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang khilaf ulama lah. Hmm. Kedudukannya nombor berapa? Ada kata yang kedudukan keempat turun. Hmm. Imam Suyuti kata kedudukan yang kedua turun. Banyak yang mengatakan kedua turun sebelum surah Al-Muzammil dan Al-Muddaththir. Hmm. Dan ada juga mengatakan selepas surah Nun atau surah Al-Qalam, surah Muzammil dulu. Hmm. Kemudian Mudasir, ada yang apa berpendapat Mudasir dulu kemudian muzamil. Okay. tapi tidak ada khilaf pada Iqra dulu. Ah Iqra tu memang mutlak dah. Mutlak dah. Okay. Kemudian apa surah Al-Qalam ni pula dia apa dari segi penceritaan dia tu hmm. kalau kita melihat secara menyeluruh surah Al-Qalam ni kita akan nampak memang trennya tren Makkah. Maka tidak ada satu pun ulama yang mengatakan khilaf dia adakah, adakah Makkah atau Madinah. Hmm. Baik, uh, selat kita adalah sirah dalam surah. Yeah. Jadi kita nak bercerita bagaimana peristiwa itu berlaku sehingga turunnya surah surah Nun surah Al-Qalam. Yeah. Uh, ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 2 minggu yang lalu saya sebut yeah. dalam peristiwa di Gua Hira, Nabi didatangi didatangi oleh Namus kata Warqah bin Naufal. Hmm. Uh, saya takut tertukar dengan Naufal Hatta. Naufal <laughs> <Rafa> Hatta <laughs> dah Cuma cuti. cuti <laughs> ya. Warqah bin Naufal. Jadi sepupu Sayyidah Khadijah binti Khuwailid lalu balik daripada apa didatangi Jibril maka Rasulullah menggigil hmm. lalu diminta diselimutkan. Dalam keadaan Rasulullah menggigil tu bila Rasulullah dah tenang maka Sayyidah Khadijah membawa Rasulullah bertemu Waraqah. Maka Waraqah kata, yang datang pada kamu itu adalah Namus. Hmm. Uh, namus ni nyamuk lah kan. Dia hmm. banyak sayap. Okay. Yang datang juga kepada Sayyidina Musa alaihi salam. Tidak ada orang yang ditangi oleh Namus ini melainkan dia akan diangkat menjadi Nabi. Masya Allah. Uh, maka uh, kata Rasulullah, adakah aku akan diinjak keluar hmm. sebagaimana Musa juga? Hmm. Ya, kata uh, Waraqah. Dan kata Waraqah, alangkah baiknya jika aku pada ketika itu ada bersama dengan kamu. Tapi tak lama lepas itu Waraqah bin bin Nawfal meninggal. Maknanya apa yang disebutkan oleh Waraqah itu berlaku pada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah akhirnya diinjak keluar daripada bumi Makkah sebagaimana yang disebutkan. Dan uh, memang Nabi SAW pada peringkat awalnya, Nabi macam tak percaya. Adakah aku akan diinjak, diinjak oleh ke, ke, ke kaum, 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 keluarga aku? apa kaum apa apa Arab Quraisy macam tak percaya kata Warakah memang benar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surah Nun ni kalau kita melihat surah Al-Qalam ni Allah memulakan dengan satu huruf je hmm. nun. Hmm. Dan indahnya bahasa Arab dia tak, tak macam bahasa Melayu. Dia kena susun dulu huruf-huruf tu apa dia akan menjadi satu-satu uh, perkataan. Kalau A saja mungkin tak ada, mana. tak ada mana. Kalau A pendek A tak ada. Tak kalau ada. A panjang sikit ah mungkin mungkin. Uh -huh. Oh fahamlah. Uh -huh. oh, faham. uh -huh. uh -huh. Tapi kalau A saja objektif benda tu oh, ABC lah ah. tak ada maksud. Uh -huh. Tapi dalam bahasa Arab tuan-tuan semua Nun tu ada makna. Okay. Ada khilaf di kalangan ulama nun tu bermaksud al-hud, mm. ikan paus. Mm. Uh, ada yang mengatakan macam-macam pandanganlah tentang nun ni. Dan kenapa ada yang mengatakan nun tu sebagai al-hud dia berkait dengan al-qalam. Sebab al-qalam itu adalah uh, makhluk pertama yang Allah cipta. Mm. Lalu dalam hadis sahih uh, Nabi menyebut apa uh, Allah ketika menciptakan qalam, mm -hmm. in qalam ini qalam ni pena. Okay. Allah kata, tulislah. Okay. Kata pada pena. Pena kata, aku nak tulis apa? Uh -uh. Tulislah takdir daripada uh, mulanya kamu diciptakan sehinggalah ke hari kiamat. Hmm. Ha, itu Qalam. Dan bila sebut Qalam, kenapa dia berkait dengan Nun? Kerana Nun itu adalah, sengah pendapat mengatakan dia adalah Bahar. Atau berkata-kata, uh, tempat di mana ikan, ikan Nun duduk. Hmm. Maka dia adalah yang ketiga diciptakan. Allah Subhanahu Wa Taala hmm. uh, uh, ya yeah, yang kedua diciptakan selepas selepas al-qalam. Hmm. Dia perbincangan <laughs> banyak di kalangan ulama. Uh -uh. Dan ada ulama mengatakan bahawa uh, khilaf di antara ulama ni tentang qalam tu qalam apa? Adakah qalam kudrah yang mana Allah menulis apa kita punya takdir kita? Hmm. Uh, malaikat menulis takdir kita? Hmm ataupun itu adalah kalam yang kita gunakan untuk menulis. Hmm. Ada ulama mengatakan bahawa kalam itu adalah kalam yang kita guna untuk menulis. Hmm. Maka sebab itulah dia turun untuk kali keduanya selepas surah Iqra. Kenapa? Kenapa? Kerana dia berkait dengan surah Iqra. Allah sebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq Iqra wa akram allazi 'allama bil qalam yang mengajar manusia dengan kalam, maka kalam yang disebut dalam surah Iqra itu dia berkait dengan surah Nun, iaitu... Nun wal qalami wa ma yasrun Nun dan kalam dan apa yang ditulisnya. Jadi uh, dalam peristiwa Nabi saw saya nak lebih nak fokus kepada ya. perjalanan Nabi mm -hmm. dalam peristiwa Nabi saw alaih wasallam turunnya wahyu, mm -hmm. apa surah Nun ini adalah baga bagaikan satu ayat satu surah yang memujuk Nabi dalam nak menyampaikan dakwah. Kerana tentu sekali, kali pertama dipeluk oleh Jibril mm -hmm. dengan begitu kuat sampai Nabi rasa lemas. Tentu sekali, tugas dakwah itu dia rasakan berat. Okay. Maka surah Nun ni kalau kita lihat, di peringkat permulaannya kita melihat as-sanak. Mm -hmm. Allah memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ada selepas itu disebut tasliyah mm -hmm. motivasi kepada nabi kalau kita baca surah qalam tu kita akan nampak macam mana Allah memotivasikan Rasulullah agar terus menyampaikan dakwah Masya-Allah. Ha, Masya panjang eh? Kita nak dengar pun tak puas ya <laughs> lah, eh? pasal benda ni memang kena belajar. Panjang, lah. ya panjang, panjang. panjang. tapi lah dan khabarnya ada juga dalam buku tua di Quran Ustaz cerita yeah. berkaitan dengan uh, tentang surah Al-Qalam tadi, yeah. surah Nun tadi tu dan mm. kita rasa saya rasa sudah hampir tiga tahun juga kita bincangkan berkaitan mm. dengan Al-Quran ini. Mungkin saya boleh war-warkan buku Ustaz, tua Buat di Quran. Buku Al-Quran ni dah tiga, apa tiga tahun kita bincang di slot pagi mm -hmm. uh, jauhlah Al-Quran. Alhamdulillah kita dah bincang juga surah Nun, aku surah al-Qalam ni dan sekarang saya telah sedang menyusun apa satu fasa baru buku baru. Oh. Uh, yang saya namakan sirah dalam surah. Uh, yang kita nak bincang Dia ni Bila siap sat? Uh, yang tu tak tahu tu, menulis buku ni memang ambil masa yang lama terutamanya bagi editing. Lah. Ah uh, jadi ambil masa yang agak lama, tunggu dan lihatlah. Mm -hmm. Ah tapi buku eh, apa tua Quran itu boleh jadikan rujukan untuk tuan-tuan jadi panduan dalam pembincangan kita apa dalam slot uh, sirah dalam surah cuma susunan dia akan berbezalah okay. sebab sirah dan surah susunannya daripada iqra kemudian surah Al-Qalam, kemudian surah Al-Muddasir, kemudian surah Al-Muzamil, sehingga surah terakhir, surah An-Nasr. Macam hmm. tu. Ha, dia akan kita bincang berbeza sikit lah. Susunan ha, mengikut susunan. Dan dia. kita lebih memfokuskan kepada cerita di sebalik surah tu. Ha, hmm, kita doakan supaya buku Ustaz siap awal. Jadi amin, kita nak amin. dapatkan amin. juga amin. buku amin. Tersebut. Kita kena support lah buku Ustaz, insyaAllah. Ya, mudah Ustaz, Musalah Ar-Rawdah mungkin perkembangan terkini. Macam mana Ramadan Ustaz? Uh, meriah, Tarawih, Ramai? MasyaAllah meriah sungguh. Kalau berbuka tu, kita ingat ujung-ujung tak ada orang lah. Ramai juga. buka. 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 Terawih sama lah. Terawih alhamdulillah. alhamdulillah. Terawih ramai alhamdulillah. alhamdulillah. Cuma ha nak sampai ke penamat uh -huh. malam akhir ni kita buat 20 uh -huh. dan satu malam satu juzuk. Masya-Allah. Satu malam satu juzuk. Ni dah hari yang ke-25 malam ke-26 malam, malam ni. Ya. 26 lah juzuk. Ya. Juzuk 26. Jadi a Iyalah kita tengok lepas lapan hilanglah <laughs> tinggal satu soft. <laughs> uh, tapi peringkat awal tu lah. rapat sampai ke soft perempuan ha uh -huh. uh, bila tu dia makin maju ke depan maju yeah. ke depan maju ke depan sebab uh, mungkin memilih untuk baca pendek sendiri uh, di rumah uh -huh. ataupun mungkin pilih untuk wak lapan saja dan selebihnya nak buat di rumah uh -huh. itulah atas pilihan masing-masing tapi kita tetap menyediakan yeah. juadah apa apa moree uh -huh. uh, pada pukul 9.30 tu kita dah sediakan mana-mana mereka boleh boleh makan tak ada masalah lah. Kemudian kita uh, iftar ni saja kita sediakan apa setiap hari. Mm -hmm. uh, sumbangan orang ramai dalam masa yang sama kita buka dah 3 tahun kita punya program kita namakan Maidatul Rahman mm -hmm. yang kita copy daripada tanah Arab punya program. Maidatul Rahman ni ialah letak apa saja, ambil apa saja. Mm -hmm. Letaklah apa-apa juadah buka, nak ambil apa-apa kuih yang ada ambil. ambil. Yang nak ambil hak dia letak pun boleh tak ada masalah. Mm -hmm. Jadi ini kita nak biasakan masyarakat setempat supaya menyediakan juadah berbuka untuk orang berpuasa supaya apa dapat pahala orang berpuasa hmm. itu. Dan program lain ya. memang on macam biasa. Jadi ini semua memerlukan apa sokongan dan bantuan daripada tuan-tuan semua. Hmm. Daripada keseluruhan musolla dah siap sepenuhnya Ustaz? Musolla hari ini malam tadi sampai kafe kita oh. akan pasang karpet se seharian ni. Karpet harga 138,000. Ha uh, uh, uh. Eh punya grade uh. dia punya rubber lapisan bawah tu 12 mm. Uh -huh. Dia punya tebal berapa eh tapi wool bulu kambing. Tenggelam tu siap kalau ah, sujud Ah itu memang kalau imam-imam sujud lama. <laughs> Takut <dia> tidur. Tapi <laughs> okey okay, sedap lah. Kemudian uh, karpet ni kita custom. Hmm. Ada logo musalla pada karpet radah. Karpet oh. radah ini macam di Masjid Nabawi. Okay. Kita letak rot ganti yang yang tulisan apa Kingdom Saudi Kingdom Saudi Arabia tu uh -huh. kita tukar pada Kingdom Musalla Ar-Raudah. Masya-Allah, ambil sikitlah Ustaz, di ujung ni Ustaz, kita Mahad Ar-Raudah mungkin perkembangan terkini dan apa yang dah berlaku di sana. Baik, apa Mahad Ar-Raudah ni kita sedang level tapak tapaklah. Itu gambar saya sendiri ambil itu ketika proses meratakan tapak dan kita nak pasang site office punya kabin. Uh -huh. Jadi kerja-kerja uh, ini -kerja dalam proses lah nak dapatkan kebenaran merancang agak lama juga uh -huh. Jadi sekarang ini kita sedang mengumpul dana untuk penyediaan tapak dan juga piling dalam masa yang terdekat insyaAllah Kalau dapat kebenaran merancang esok Dan uh, pada ketika inilah kami memerlukan sangat sokongan dan dokongan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan semua jika sekiranya tuan-tuan nak ada asas yang kukuh dalam binaan bangunan maha ar-raudah ni, ha, 2QR dah keluar tu, cepat-cepat sumbang untuk dapatkan apa kita panggil apa peluang untuk menjadi orang-orang awal hmm. yang pegang foundation ni masyaallah dia dah pegang foundation ni esok apa saja yang dilapis atas tu tinggi mana dia tetap ada di bawah Masya tu macam MLM jugalah ah, MLM juga Masya untung Allah. jadi orang terawal ni untung ya jadi jangan Allah. jangan malu-malu jangan segan ya. mari sama-sama kita menyumbang untuk Baik. Mahat ar-raudah boleh terus uh, boleh boleh terus uh, scan QR code dan juga okay. bank online yang disediakan mudah-mudahan. boleh datang juga sana-sana sebab boleh. dekat betul dengan pantai kalau ada masa kita jumpa lagi nanti insyaallah okay. dan kita nak berehat seketika jangan ke mana-mana banyak lagi pun yang menarik selepas ini ayah ingat tak dulu kita pernah datang sini hmm, mestilah ingat oma tapi kenapa kalau macam tu jomlah kita pergi musala arada boleh kita solat zuhur kat sana ayah tak ayah musala arada dah siap Cantiknya, Umar. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. apa khabar? Apa khabar? Apa? Alhamdulillah <laughs> sihat, sihat. Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Cantik sungguh masjid ni. Dah terbina ya. Eh? Alhamdulillah semua semangat orang ramai. Kalau di Ya, tapi sebenarnya masih perlu lebih kurang dua ribu lagi berbaki mana yang ada ni. Kita ada kuliah dua, tak Sabtu Kita ada setiap malam. Satu yang menarik, kita ada bilik musafir. Rumah dengan ayah musafir kan? Bolehlah kita cuba bilik ini, di atas ni. Kebetulan oh. 18 -18 sekarang ni, Zohor pun. Mari kita solat dalam. Kita tengok apa yang ada di dalam. Ah, baik, baik, baik. Okey. Jom. Okay. Okay. Sila, sila. Allah Akbar. Siapa membina kerana Allah akan sebuah masjid. Mana tak ada di jadi Walaupun kecil itu Sekecil sangat buruk Allah dan Tidak Hmm. Boleh tak Abang nak pergi kelas ngaji kat sini? Eh, mestilah boleh, Ma. Ini kan musalah rauda. Ah, kalau macam itu, Abang pergi dulu, ya? Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin.